Di sini saya ingin memberi beberapa ciri-ciri ya sebagai seorang pemimpin. Ya, kerana kelas ini ialah tentang kepimpinan. Ya, apa yang saya akan memberi di sini memang berlainan sedikit dengan apa yang mungkin anda pernah belajar. Ya, apakah itu seorang pemimpin? Seorang pemimpin mestilah begini, begini, begini. Spelling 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 salah lah. Okeylah. Tak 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 apalah, biarkanlah ciri-ciri seorang pemimpin. Okey. Ada 8 ciri-ciri ya. Ciri yang pertama ialah seorang pemimpin mesti mengeluarkan tenaga positif. Dia mempunyai semangat, right? Dia mempunyai semangat yang positif dan juga dia mempunyai keinginan untuk berjaya. Itu mesti menjadi uh, ciri-ciri kita sebagai pemimpin. Selalu positif, selalu ingin berjaya. Okey. Kalau saya nak tanya di sini, apakah kalau saya nak tanya, kalau saya tanya, kalau anda boleh huraikan, apakah itu kejayaan? You're talking about success. Apa perkara datang pada pemikiran anda? Boleh tak siapa boleh share? Apakah itu kejayaan? Apa tu? Siapa boleh share? Ha? Ya, kejayaan adalah pencapaian. Roland? Ya, pencapaian adalah kejayaan adalah pencapaian matlamat. Mencapai matlamat. Ya. Okey. Bagus. Lagi siapa? Kalau kita kata anda berjaya, apa maksudnya? Ya. Siapa lagi? Bidin? Pastor, kejayaan itu salah satu saya boleh pahamlah, kejayaan itu adalah berhasil dalam bidang yang kita ceburi. Ya, jadi saya pikir macam itu. Apa yang kita dalam bidang yang kita ceburi itu ada keberhasilan yang positif dapat dilihat di sana. Ya, itu pasti. Terima kasih. Okey, bagus. Lagi seorang? Pastor, coba Pastor. Yap. Ya. Matias. Ya, kejayaan adalah sesuatu yang kita rancangkan dan menjadi target kita. Akhirnya kita mencapainya dan melaksanakannya dengan baik dan berhasil. Ya, sesuatu yang kita rancangkan dan kita usahakan dan kita dapatkannya. Ya, Pastor? Benar. Ya, bagus, bagus. Lagi siapa? Okey. Kalau nak tanya saya, macam mana saya tahu bahawa saya berjaya sebagai seorang Kristian, ya? Mungkin saya mempunyai beberapa contoh ya yang saya berjaya, ya. Nombor satu, saya tumbuh, ya. Cara saya mempunyai hubungan dan relationship. My relationship with God has grown, ya. Hubungan saya dengan Tuhan lebih tambah. Saya lebih mendekati Tuhan. Ya. Tapi tak ada measurement, tak ada 1+1 itu 2, ya. Kerana hubungan dengan Tuhan tidak boleh diukur dengan nombor. Tetapi saya tahu bahawa saya lebih berdekatan dengan Tuhan.
Ya, itulah yang saya boleh mengatakan tentang kejayaan. Dan nombor dua, ialah saya menggunakan buah, the fruit of the spirit. Correct? Fruit of the spirit, buah kan? Ya. Ya. Apa yang Tuhan memberi pada saya gunakannya. I use what God gave me. Alright? Apabila saya mempunyai buah, when I use what God gave me, apabila saya menggunakan apa yang Tuhan memberi pada saya, kenapa? Untuk berimpact, memberi kesan pada orang lain. Whatever God gave me is to impact someone else. Ya, memberi impact pada orang lain. Apabila hidup saya dapat impact pada seseorang, saya berjaya. Saya dapat melakukan apa yang Tuhan ingin saya lakukan. Nampak tak? You know? Lagi satu ialah untuk persevere. Boleh tak siapa tolong saya tentang persevere? Bertahan. Bertahan pada masa yang susah. Ya, pada masa cobaan. Betul, cobaan. Ya. In times of trial, in times of difficulty, ya, saya dapat bertahan, persevere, saya teruskan dan saya tidak mau mengalah. Ya, tidak mau mengalah. Ya. Dan juga kalau kamu semua, mungkin bukannya semua, mungkin kita semua di sini sebagai pelayan, pemimpin, dan mungkin kita semua di sini mendapat panggilan sepenuh masa kan, ya. Kita tidak berputus asa. We don't let go. We are faithful. Faithful. Faizal, apa tu faithful? Faithful to our calling. Setia. Ya, kita setia. Kita setia pada panggilan kita. Ya. Kalau saya mempunyai ciri-ciri begitu, saya dianggap berjaya. Ya, itu berlainan dengan orang luar dunia. Macam mana mereka tahu mereka berjaya? Rumah besar, kereta besar, mempunyai pangkat-pangkat, ya. Tak salah. Ya, jangan anggap itu semua salah. Orang kaya, oh dia berdosa. Tak. You know, orang berpangkat dia berdosa. Oh tak. Saya tidak berkata begitu. Ada kalanya kejayaan di dunia ada beza dengan kejayaan di dalam Yesus. Oleh itu kita harus dapat banding, and we know how to divide, membahagi. Alright? Okay. And kita selalu we add value. Kita selalu menambah sikap positif, add value. Apa yang kita katakan itu lebih berpositif. Dan juga team spirit. Kalau kita tidak mempunyai tenaga ataupun semangat yang positif, mungkin saja orang tidak begitu gemar untuk bekerja sama dengan kita lah. Tak tahulah, nanti kita begitu negatif lah, marah lah, ayo, mereka pun kepala pusing. Benar? Alright? Okay, good. Ada siapa-siapa yang ingin bertanya soalan ke apa ke? Pastor, Roland. Ya, kalau dalam 2 Timotius 4 ayat 7 yang tentang Paulus mengatakan bahwa aku telah mengakhiri pertandingan yang baik, aku telah mencapai garis akhir dan aku telah memelihara iman. Maksudnya kejayaan itu juga bolehkah pasti kita katakan kita mengakhiri perlombaan dengan baik? Ya. Apakah perlombaan itu? Mungkin bukan hari ini, mungkin bukan minggu depan, minggu lagi sekali ya. Kita akan belajar sedikit tentang ada tulis visi, misi, set goal, mempunyai
apa tu pandangan set goal lah. Apa tu set goal lah? Menetapkan matlamat. Ya, matlamat. Ya, kita akan belajar sesuatu macam mana matlamat. Sekarang masa baik untuk menulis matlamat untuk tahun 2025. Wah, lagi panjang, lagi jauh lah. Sekarang hanya September. Oh, cepat. September, Oktober, November, Christmas, pap 2025. Ya. Ada tak sesiapa di sini ada terfikir tentang 2025? Ataupun ya apa yang kamu nak buat untuk 2024? Sampai tahap mana anda tercapai? You know? Kalau tidak, kenapa? Okay? Dalam kelas lagi kita pun ada kita akan bincang juga. Kalau kita tidak dapat, you know, terdapat sampai pada tahap pada matlamat yang kita set, ya, kenapa? Why we didn't manage to reach that goal? Ya, kita akan bincang sedikit juga. Ya, alright. Loran itu soalan yang baik. Okay, so clear? Alright. Ada siapa lagi? Kalau tidak, tengok di sini. Nombor 2 ialah mereka mempunyai sikap proaktif. Lebih bersikap proaktif. You know, daripada menyalahkan, mereka mencari penyelesaian. Instead of blaming, you know, they find solution. Kalau kita proaktif, kita nak mencari penyelesaian, bukan menyalahkan. Itulah dialah kerana dia tak buatlah, kerana dia malaslah, bla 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 lah. Tidak. Kerana kita tahu kalau kita menyalahkan orang lain, kita memang tidak dapat pergi mana-mana. Kita tidak dapat mencari penyelesaian. We won't go anywhere. Takkan. Ya, lebih proaktif. Marilah kita cari penyelesaian. Apa yang kita buat memang ada masalah. Ya. Boleh tak kita cari penyelesaian? Dan tahu apa perkara yang perlu fokus. Ada kalanya kita buat banyak kerja, banyak, you know. Tapi adakah ia memberi faedah? Adakah apa yang kita lakukan itu memberi impact? Ya, memberi impact pada orang lain. Kalau apa yang kita buat tidak memberi faedah, tidak impact orang lain, kita harus berfikir dengan lebih mendalam. Nombor 3, mereka mendelegasikan tanggungjawab sepenuhnya. They are delegators, they delegate. Mesti ingat, ya, kita tidak boleh melakukan semua kerja. Right? Saya ada satu ayat. Saya pernah kata, you know, kalau saya nak melakukan sesuatu dengan cepat, dengan pantas, saya buat sendiri. If I want to go fast, I do by myself. Right? Tetapi kalau saya nak pergi jauh, you know, saya perlukan kerjasama dari semua orang. If I want to go fast, I do by myself. If I want to go far, you know, I need one another. Okay? Alright? So all depends on you. Itu all semuanya terpulang pada anda. Anda nak cepat lakukan sesuatu ataupun nak jauh, nak pergi jauh. Ya, bagi saya ingin pergi jauh. Right? Supaya sesuatu yang saya lakukan itu boleh, ya, mendapat lebih berkesan. Kalau saya ingin pergi jauh, saya kena delegasi. Ya. Saya ingin beritahu anda semua, ya. Sebenarnya ramai orang menunggu menunggu kita
delegasi kerja pada mereka supaya mereka rasa mereka boleh melakukan sesuatu. People are waiting for us. They want to feel useful also. Mereka nak ada perasaan bahawa mereka boleh melakukan. Ya, ya, kan. Dan sebagai seorang, kenapa kita delegasi kerja kita tanggungjawab? Kerana kita kena fokus pada kerja yang lebih penting. Ya, yang orang bawahan kita tidak dapat lakukan, biarkan mereka buat. Yang apa yang mereka boleh lakukan, kita melakukan kerja-kerja yang lebih penting, tanggungjawab yang lebih berat, ya, serahkan kerja-kerja lain pada orang lain. Ya. Alright. Kenapa kita mempunyai fikiran yang kita boleh delegate? Kerana kita mempercayai sepenuhnya pada pasukan. Biarkan mereka buat. Ya. Ada kalanya mereka buat salah. Biarkan. Biarkan mereka belajar. Ya. Let them make mistake. Kalau mereka buat sesuatu, salah ke apa ke, menggunakan dana dengan lebih lah, tak lengkap lah, tak berjaya lah. Tidak dapat, don't reach, ya, tidak sampai pada tahap pada apa yang mereka ingin lakukan. Biarkan mereka belajar. Dan juga dengar penyelesaian mereka, listen to them and believe in them, percaya pada mereka yang mereka boleh lakukan. Ya, boleh lakukan. Saya baru balik dari camp gereja saya. Ya, saya memberi tanggungjawab camp itu pada orang yang baru, yang muda, yang baru, ya. Bagi saya lah, standard saya, dia buat banyak masalah, banyak salah. Tapi biarkanlah. Bukan salah itu, bukan dia besar sangat, bukan dia serius sangat. Biarkanlah. Biarkan dia belajar. Begini. Oh ya, tak tahu begini begitu. Ya. Seorang pemimpin yang baik, berdelegasi, bekerja pada orang lain. Right? Dan nombor 4 ialah mereka mudah didekati, mereka approachable, senang. Ya, mereka bukan sesuatu yang masuk office, tutup office, jangan kacau dia, tidak. Tapi mereka lebih mesra, peramah. Ya, persekitaran kerja yang tidak produktif ialah persekitaran di mana pekerja tidak digalakkan untuk bersuara kerana bimbang kehilangan pekerjaan mereka. Oleh itu, diam-diamlah. Jangan pandai cakap banyak. Ya. Dan seorang pemimpin yang mudah didekati, mereka menggalakkan maklum balas, feedbacks. Right? Feedback. Biarkan orang cakap. Biarkan. Ya. Feedback, maklum balas bukannya sesuatu yang negatif, bukannya menyalahkan orang, tetapi untuk meningkatkan, ya, improve, meningkatkan apa yang kita lakukan. Okey? Sampai di sini ada apa-apa soalan? Okey. Bagus, ha? Right. Nombor 5 ialah mengatakan bahawa mereka melakukan apa yang mereka harap orang lain akan lakukan. Ya. Maksudnya dia mempraktikkan
alright, mempraktikkan apa yang mereka kata, yang mereka lakukan, ya, tingkah laku mereka, nilai-nilai mereka, apabila mereka sebagai seorang pemimpin, ya, kalau saya menyeru orang lain buat begini, adakah saya juga boleh melakukan? Am I going to do what I ask people to do? Itulah mereka melakukan apa yang mereka harap orang lain akan lakukan. Kalau kita inginkan orang behave, adakah kita behave? Ya. Kalau kita katakan pada orang, anda semua harus menjadi orang yang boleh dipercayai, adakah anda seorang yang boleh dipercayai? Ya, setia, ya, kita jujur, ya, jujur. Dan saya, itulah beberapa nilai yang penting, ya, dalam kepimpinan, ya. Dan Inggeris kata transparansi, ya, mereka lebih terbuka, ya, dan mereka mempunyai integriti, ya, untuk membuat keputusan dan juga untuk berkomunikasi. Mereka tidak tidak sorok. They don't hide, right? But they are open, right? Ada kalanya mereka juga terbuka, untuk mendapat maklum balas, feedbacks. Bukannya senang, tetapi mereka cuba, mereka akan, ya, mendengar pandangan ataupun maklum balas dari orang lain. Tapi yang pentingnya mereka harap orang lain, apa yang mereka harap orang lain lakukan, mereka juga lakukan. Right? Inilah satu ciri penting, ya, sebagai seorang pemimpin, ya. Mereka bertanggungjawab. Kesilapan anda adalah kesilapan saya. Right? Kalau anda ingin menyalahkan seseorang, salahkan saya. Blame me. Ya. You want to blame anybody, blame me. Kenapa? Kerana saya seorang pemimpin. Right? Saya seorang pemimpin. Oleh itu, nak salahkan saya. Ya. Kerana itu memang satu tanggungjawab sebagai seorang pemimpin, dan saya tidak akan menyalahkan orang lain. Itulah Fezron lah, dia yang buat kacau lah, dia, Alex lah yang buat kacau lah. Walaupun kita mempunyai nama yang sama, bukan saya, Alex yang itu, bukan Alex ini, okey, tak ada masalah, semua, kita jangan. Ya, tapi kita bertanggungjawab. Right? Kalau orang bawahan, if your people know that you take responsibility, ya, kalau mereka tahu bahawa anda akan lebih bertanggungjawab, mereka lebih rela, dan they're more open, they can trust you more, mereka lebih mempercayai anda, dan juga lebih bekerja sama dengan anda. They are going to work with you more. Right? Okay. Sampai sini ada apa-apa soalan? Ada siapa yang ingin tambah apa yang kita bincang di sini? Ada? Tak ada. Okey, nombor 7, mereka tegas dalam membuat keputusan. Saya menggunakan perkataan tegas kerana dia tegas ini semacam tidak begitu positif, ya. Tapi mereka tegas, mereka tahu cara-cara membuat keputusan. Bukannya mereka not that they're stubborn. Apa itu stubborn, Fezron? Stubborn. Keras kepala. Keras kepala, bukan. They're not stubborn, mereka bukannya keras kepala, bukan. Tapi mereka tegas. Apabila mereka membuat sesuatu keputusan,
Ya, itu memang muktamad. Itu nah, mereka tidak acuh tak acuh. Not too sure. Macam mana? Ya tak boleh lah. Saya suruh tolonglah. Kira apa pun boleh lah. Tidak. Ya, tapi mereka membuat keputusan dan meneruskan, mempunyai keyakinan. What they have decided, they follow through. Ya, mempraktikkan apa keputusan yang mereka ambil. Ya, itu memang penting di dalam kepimpinan. Dan juga untuk memastikan pasukan bersama-sama adalah membuat keputusan, bukan sahaja mau membuat keputusan yang betul. Ya. Alright. Bukan hanya betul, tapi sepasukan. Ya. Saya selalu lebih suka membuat keputusan sebulat suara. Right? Kalau ada pemimpin, ada orang-orang yang tidak begitu setuju, mungkin saya akan berunding lebih. Kenapa tak setuju, kenapa ada masalah ini. Saya kurang ada undi dalam AJK. Okey, kita undi, siapa setuju, siapa tak setuju. Saya kurang sampai AJK ahli jawatan kuasa ataupun pastor-pastor saya tidak undi. Apakah pandangan anda? Ada siapa ada pandangan di sini? Siapa? Yang pentingnya ialah kita harus mempunyai keputusan yang tegas dan sebulat suara. Right? Dan nombor 8, pemimpin mampu menyesuaikan diri dengan perubahan. With a change. They adapt to change. Terutamanya masa sekarang selepas MCO, banyak perkara dah ubah. Things have changed. Right? Ada kalanya cara-cara kita melayan juga sudah berubah. Dah berubah. Adakah kita ubah juga? Adakah kita fleksibel? Right? Kita ubah, kita tumbuh. Ada kalanya kita tumbuh, kita mempunyai pertumbuhan peribadi. Kita ubah. Right? Kita untuk meningkatkan diri kita mesti belajar sesuatu yang baru. Sebenarnya saya ingin belajar sesuatu tiap hari. Sebenarnya kita boleh belajar sesuatu tiap hari, boleh. Tapi saya ingin apakah cara-cara saya belajar? Saya perhati keadaan, apa yang boleh saya belajar. Hari ini saya keluar dengan kawan-kawan saya, berjumpa dengan orang lain. Saya belajar sesuatu juga. Belajar untuk mendengar pandangan orang lain. Tiap-tiap hari saya ingin belajar sesuatu supaya saya boleh tumbuh. I want to grow. I want to have this personal growth. Caranya ialah untuk perhati dan belajar sesuatu. Kita juga ubah di tempat kerja. Terutamanya bagi kita semua di sini, tempat kerja kita, gereja. Adakah barang-barang dah tukar? Strategi, alatan, ataupun pendekatan mereka apabila organisasi berubah. The organizational changes. Barang-barang dah tukar. Penglihatan kita, pandangan kita ubah. Dan mungkin kepimpinan mungkin ada pastor yang baru,
mungkin ada pelayan-pelayan yang baru, ya, kita kena belajar sesuatu. Selalu menyesuaikan diri. Banyak gereja tiap-tiap 2 tahun ke tiap-tiap tahun mereka mempunyai AJK yang baru. Ya, saya pernah di satu gereja minggu lepas, ya. Gereja itu tiap-tiap tahun mereka mempunyai AGM. Dan apabila ada AGM, mereka memilih, ya, pelayan, member-member memilih church board, ya, tiap-tiap tahun. Oleh itu, pastor kena sesuaikan diri dengan AJK yang baru. Kita harus, kalau tidak, memang susah untuk bekerja sama. Tiap-tiap tahun. Right? Dan juga ya, situasi kehidupan, kekal, berdaya tahan dan fleksibel dalam menghadapi peristiwa kehidupan yang tidak dijangka. Ya, keadaan, we have changed. Apa yang saya katakan tadi adalah tentang MCO, keadaan berubah. Adakah kita dapat menyesuaikan diri? Ya. Alright. Pastor, ya, saya Jeremy. mau tanya soalan, bagaimana kalau kita dapat membantu pribadi tersebut sekiranya dia tidak mau upgrade ataupun tidak mau berubah, Pastor? Dia masih lagi mau dalam tradisi lama ataupun dengan prinsip yang sama. So, bagaimana kita membantu tu, Pastor? Macam apakah yang kita dapat lakukan, Pastor? Di sini siapa dapat menolong Jeremy? Ada tak? Ya. Macam satu gereja ada pastor yang baru, kan? Nombor satu, apakah cara untuk menyesuaikan diri? Ya. Nombor dua, apa yang Jeremy katakan, kalau seseorang tidak mau menyesuaikan diri dengan perubahan, apakah cara-cara kita menolong dia? Ya. Right. Ada siapa tak boleh menolong Jeremy di sini? Okey. Nombor satu, orang itu harus mengaku ataupun mengetahui bahawa masa sudah berubah. Keadaan dah berubah. Situasi. Nampak tak? Situasi sudah berubah. Dia, nombor satu, harus ketahui, sedar, is aware, oh yeah, times has changed. Dia harus sedarkan diri. Nombor dua, apabila situasi keadaan dah berubah, dia kena sesuaikan diri, dia kena tumbuh. Memang Jeremy bukannya senang untuk memberi galakan pada seseorang. Yang pentingnya ialah dia kena sedarkan diri dia. Alright? Apa yang saya akan lakukan ialah berbincang dengan dia, dan mungkin saya akan tanya soalan. Adakah katakanlah saya ingin menggalakkan Jeremy untuk menyesuaikan dirilah, right? Jeremy, nampak tak keadaan kita sekarang? Situasi. Apakah keadaan kita sekarang? Tanya dia dan dengar pandangan dia. Right? Dan lepas itu tanya soalan,
Nampak tak, Jeremy? Nampak tak ada beza sekarang dan dulu? Ya, jelah, nampaklah, beginilah, dah ubahlah. Okey. Mungkin kita harus berfikir lebih mendalam bahawa bahawa ya, Jeremy, nampak tak? Mungkin sedar bahawa apa yang kita lakukan selama ini, what we have been doing so far, mungkin tidak sesuai lah untuk masa sekarang. Ya ke? Kenapa? Ya okey mah, kita tak ada masalah mah, kenapa apa lah? Oh, kerana keadaan yang tak berubah. Mungkinlah ini mungkin satu cara lah, ya. Biarkan dia sedar bahawa keadaan ataupun situasi ataupun masa dah berubah. Ya. Oleh itu, cara-cara kita menggunakan cara kita untuk melayan juga kena ubah. Ya. Saya nampak banyak gereja, ya, banyak gereja sekarang, masa saya menjadi Kristian, right? Masa saya menjadi Kristian, ya, pastor saya melayan. Sekarang saya menjadi pastor, cara-cara saya melayan sama dengan cara-cara pastor saya melayan. Itu dah 30 tahun. You know? Maksud apa? Masa dah berubah, tetapi cara-cara saya tak berubah. Ya. Oleh itu, macam apa yang saya katakan, kita kena sedarkan dia, dan tanya soalan. Jangan beritahu dia, kamu harus buat beginilah. Tak boleh. Dia mesti block. Right? Majoriti orang, mereka ada apa yang kita katakan tentang defensive. Right? Apa salah saya? Apa saya buat apa salah? Very defensive. Right? Dan kita pun harus let them know, supaya mereka tahu bahawa masa dah berubah. Tanya soalan, adakah apa yang kita lakukan dapat menolong fulfill keadaan sekarang? Kalau mereka kata tidak, taklah. Okey. Apakah cara-cara yang baru, yang lebih berkesan yang boleh kita lakukan? Tanya soalan. Biarkan mereka jawab, biarkan mereka sedar, biarkan mereka menggunakan fikiran mereka. Tak tahulah. Just my thought. Mungkin ada seseorang di sini boleh menolong Jeremy. Siapa? Okey tak? Jeremy, okey ya? Okey, Pastor. Ya. Karena saya tanya soal ini kan disebabkan kampung saya, gereja di kampung saya, majority dia semua adalah pemimpin-pemimpin yang lama begitu. Jarang mereka tidak mau ada macam apa sih, ada melahirkan pelapis untuk menggantikan kedudukan mereka. So memang agak sukar. Kebanyakan pemimpin di gereja saya di kampung, mereka adalah pemimpin-pemimpin yang lama. Jadi agak sukar untuk memberitahu mereka bahwa ada perubahan karena mereka begitu berpegang teguh dengan mereka punya prinsip. Mereka juga tidak ada rancangan pelapis, tak ada.
Ada pastor juga, saya lihat ada juga, tapi sangat terhad pastor. Kalau ada pun mungkin satu atau dua orang saja. Yang lainnya itu masih lagi dengan kedudukan mereka sendiri. Itu pun masalah di banyak gereja lah. Jeremy, bukan hanya di kampung Jeremy ya, tapi banyak gereja. Ya. Kerana mungkin cara-cara kita memimpin ataupun melayan dah, dah lama. Ya. Sekarang orang muda mereka ingin menggunakan cara-cara yang baru. Itulah yang saya katakan bahawa uh, um, saya harus memilih orang muda, mereka beri mereka tanggungjawab dan biarkan mereka membuat salah. Kesilapan bukan salah, membuat silap. Ya, let them learn. Biarkan mereka belajar dari kesilapan mereka. Dan tanggungjawab saya ialah tunjuk ajar. I just guide, tunjuk ajar. Begini, ataupun kalau mereka ada soalan, ya, Pastor, kalau begini macam mana? Okeylah. Ya. Banyak kali saya pun tanya kembali pada mereka. Mereka tanya saya, macam mana Pastor? Saya pun tanya dia, apakah pandangan anda? What do you think? What do you think? Saya nak dengar mereka dulu. Satu perkara tentang kepimpinan ialah kita harus dengar pandangan AJK, dengar pandangan orang lain. Kalau saya straight away memberi pandangan saya, biasanya mereka ikutlah. Okey, ikutlah je lah. Pastor sudah kata A mah. Kenapa saya nak kata B? Tapi sebelum saya kata A, saya tanya soalan. Biar mereka beri pandangan. Ya. Okay. Mungkin mereka boleh memberi pandangan pada saya. Who knows? Siapa tahu? Mungkin pandangan mereka lebih baik daripada pandangan A. Mungkin.